Laila, nak tanya you. Okay. Macam mana you kenal Alora? Sebab suami saya sakit. So, I nampak orang share. Lepas tu dia kan sakit buah pinggang kan. So, I tak nak pergi simply-simply supplement lah. So, I jumpa Alora. So, I tertarik lah. Aduh. Yes. Lepas tu, bila you start buat Alora? I dengar you, orang cakap you jual cincin untuk beli Alora. Yes. Kenapa you sanggup jual cincin untuk beli Alora? Okay, first, I beli untuk dia. Actually kami memang mencari bisnes sebab sebelum ni I buat bisnes online. So masa PKP dia tak ada job kan, dia buat event kan, so dia tak ada job. So kita orang duit tak ada lah kan, tapi adalah sikit sebab dengan duit bisnes online. Tapi bisnes online tu tak sustain tau, dia tak stabil income dia, kejap okey kejap tak okey kan. And then dia dah sakit, masa duit tak ada, masa saya cakap saya tak nak pergi hospital. Susah ke masa tu? Susah. Macam susah mana susah? Boleh describe dengan kita tak? Susah lah, macam kalau pergi makan ke, makan bawa anak-anak ke, I tak order for myself. Sebab tak cukup. Oh my God. I tunggu anak-anak tak habis orang I makan. That kind lah. Okay? So, masa dia sakit, I belilah. Dia tak bagi sebab dia kata, sudahlah, kita tak ada duit. Cakap tak boleh. Kalau you tak sihat lagi susah, I cakap kan. Okay, so dia dah pakai. Dia kata, okay, best lah I nak jual. Sebab I masuk ke, I memang biasa buat bisnes online lah. Tapi I tak rasa. Cakap macam mana ni? Cakap I nak juga rasa ni. So, macam mana? I ada cincin, I jual. Saya baru boleh rasa. Cincin yang kahwin tak? Tak lah. Oh, okay. Mula, okay. Dah 20 tahun kahwin, cincin kahwin mula tak muat. Okay, so okay. I jual, I cakap okay, I nak rasa. So, I pakai lah. I dah sihat. Saya pakai, ada apa-apa pun, tapi pakai je lah. Tapi, I just sharing dia punya experience. Tapi, I boleh cerita dengan orang, apa feel pakai Alora tu. Mean selesa ke, senang nak buka untuk buang air kan sendirilah. So, just macam tu. Tapi, nak kata, first 3 months, kami struggle. Kami struggle sebab saya rasa susahnya nak berjual. Sebab saya nak beli susah, so saya rasa semua orang susah nak beli. Kan? Kita ada that kind of mindset tau. Okay. Kita rasa macam semua orang tak boleh belilah, mesti susah macam aku. Kan? Okay. Okay, and then 3 bulan, saya dah nak tarik handbag dah. Tapi sistem BE bagus lah. Apply paksa pergi datang BAS second time. Masa tu baru saya belajar betul-betul. Even masa nak pergi BAS tu, saya tak ada duit tau. Apply bagi pinjam. Oh my God. So macam mana you, apa yang buat you change your mind dalam BS? Ingat tak? I ingat. Apa? First sekali I yang topik tu yang 50,000 dengan 10 sen tu. Okay. Dia kata kalau you diberi 50K dengan 10 sen, mana you nak? Of course kita semua akan pilih 50K. Tapi I dah pernah buat business online, I dah rasa 50K tu. 50K tu tak sustain. Dia memang best tapi dia tak sustain. Mana 10 sen tu kita struggle, tapi once kita dah sampai satu tahap tu, kita akan best lah. So, I kata, wow. Berarti kan, buat bisnes apa kat luar, I dah dapat macam ni. So, I kata, okay lah. I give myself peluang lagi sekali. Kami zero rise. Buang semua. Knowledge lama semua. I ikut betul-betul BE lah. Okay. Lepas tu, okay lah. I buat. Lepas tu, tak dikatakan kereta kami banyak. Kereta kami problem. Rosak. Oh, susah kan? Lepas tu. So, masa tu, I rasa painful sangat. So, I kata, kereta ni dah lah susah, kereta rosak. So, cakap kita dah masuk dalam BE, kita dah nampak ramai orang berjaya kan. Cakap kita ni problem kita, bukannya bisnes tak bagus, kita yang tak buat betul-betul. So, I all out. All out macam mana? Apa yang you buat? I fikir macam, I introvert, I malu nak keluar. I pandai buat bisnes online tapi FB tak bagus. So, I kata how lah. So, I tengok TikTok. Tapi TikTok I buat sebulan tak ada orang PM. Sebulan tak ada orang PM? Tak ada. You buat macam mana masa tu? I buat macam konten I sekarang lah. Sama je lah. Ya, sama. So, maksudnya bukan trik apalah. Dia memang kena makan masa. Yes, it's kena consistent sahaja. So, I cakap pekat gila. Tapi, I cakap, kita tak ada cara dah. Cakap, Tuhan sedang tengok kita. Dia cakap, kan? Kita macam, just buat je lah. So, I buat satu video je, FYP. Lepas tu, video-video I lain, semua orang tengok. Semua. Masa tu, video I biasanya 500. Bila satu video tu FYP. FYP video apa ingat lagi tak? Yang kidney. Kidney. Yang interview Danny Foon dengan Syed Yusri tu. That one, FYP. Itu you interview ke yang ambil orang punya video? I ambil orang punya. Ambil orang punya video pun boleh FYP? Yeah. Wow, okay. So, I tak tahu. I just macam masa tu tiba-tiba macam. Ada rasa macam Tuhan tak kasih kan? So I'm nangis. Every time I'm nangis, message masuk. So, cakap, pasal ada fighter tiba-tiba nak buat. 3 tau ambassador from TikTok. Wow. Saya macam,
Penatlah, penat sangat. Mesej masuk banyak pun. Tapi saya cakap, my husband, inilah Tuhan sedang jawab doa kita. Saya cakap. So, sebelum Tuhan jawab doa kan, apa yang you sudah buat? Untuk kasih Tuhan tengok you betul-betul rajin kan? I selalu doa lah. I cakap, I nak berjaya. Even masa SNL lepas, I selalu doa. I cakap, I nak berjaya macam orang lain. Kami dah penat sangat hidup susah. Kami dah tak ada modal lah nak restart anything. Kami dah masuk BE 3 bulan. Kami nak patah balik pun, kami kena restart balik di tempat lain. Cakap kan? So, I macam, I buat je lah. Cakap, dah pergi kelas sikit. Dah kenal-kenal sikit orang kan. Lepas tu, apply. I pun orang hebat. Sisi Farhana kan. Orang lain nak dapat mentorship dengan dia pun susah. I direct kan? I dua line je. I kat Mazita, Sisi Farhana. So, I rasa macam, buat je lah. Itu sahaja. I tak ada rasa. I just berdoa. I nak sangat. Berjaya. I kena berjaya. I dah tak ada jalan. So, you jadi tiga line masa ECA lah. Wow, yes, kan? Yes. So, yang lagi wow adalah 3 hingga 10 line. Boleh cerita tak dengan kita apa yang buat? I just nak fight tabu kereta. So kita target 5 lah. Tapi 5, I tak ngam-ngam 5. I standbykan banyak kan. Macam mana dapat banyak fighter macam tu? I 6 bulan ambassador. 6 bulan je. 6 bulan jadi ambassador, okay. Yes, I tak ada fighter. Okay. I pergi meeting seorang, mana-mana semua seorang. I selalu doa please lah, I nak berjaya macam orang lain. Okay. Itu je I doa every time. So macam, bila ada orang nak fight ambassador, tak jadi. Fight tak jadi. I macam, kita ni ada banyak dosa kot, I cakap kan. Lepas tu, I tak tahu lah jadi macam mana. Just, I doa. Just, lepas tu tiba-tiba, hari I balik daripada Taiwan lah, I guess. Semua orang tengok. Macam, semua orang kata, best ni kan? Betul-betul boleh dapat macam. So macam semua macam so, maksudnya kena pergi fight Taiwan lah. Yes. Kena fight trip lah. Yes. Okay. Masa semua orang tengok macam bestnya. Nak juga. Pasal saya dengar lah semua kereta I pun rosak tau KL. I nak fighting. Saya so, okay. So sebenarnya keyword dia kita. Kita kena buat dulu. Kita kena tunjuk kita punya effort. Macam tu lah. So ada daulat I yang macam dia menangis tengok masa video. Kita orang pergi Kelantan lah nak bus semua kan. So kita orang memang tak tahu nak buat apa. I just macam siapa yang kita jalan je lah macam tu. Sebab masa apply kata you kena fight ECA, RCA, I cakap tak ada fighter. Tapi ada seorang fighter dekat Dungun, angkat tangan. Sekat jauhnya, kan dah lah tak ada duit. So, dekat kita pergi naik bas. Pasal rasa macam bodohnya lah kita kan. Bukan tak ada orang KL, kenapa kita kena pergi Dungun. Tapi pergi orang jugalah. Pergi, tapi orang sebab orang Dungun tu angkat tangan. Okay. Pasal cakap tak apa, kita buat je. Kita doa je. Tuhan pandang, I cakap kan. I just macam tu je. So, yang lain-lain tu adalah orang yang macam touch. Bila tengok kita, effort kita macam tu. Itu je. So yang lain 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 semua datang macam ni? Tiga kalau kita. Okay. Yang lain pun kawan-kawan yang dah lama tengok. Oh. Dia macam inilah leader yang I want. Ada yang orang cakap macam tu. Macam orang lain just tunjuk happy. Tapi mana dah cukup masa nak tolong semua orang naik? Kita orang banyak buat online. So banyak pula. Kita orang ada banyak online lah. So macam tu lah. So just buat je lah. Abang just share you punya happiness tak? Bila yang tempat you mau U-turn. Jadi ingat tak tempat yang susah you U-turn balik. Yes. Masa itu bila dan macam mana you rasa? Okay, of course thank God kita dah bagi ada bagi peluang untuk kita belajar balik. Daripada kita dah buat, kita start suddenly thankful our RCCA ni dah nampak. Okay Adam, ni kita belajar balik. So kita zero rise, belajar balik daripada awal beginning. Yes. SW12 dia sudah pom sampai sekarang. Ada apa nasihat bagi orang yang tengah struggle? Okay, actually kalau you nak cari looking or something untuk you buat income, of course kalau you nak di luar sana, kalau you nak buat business, you perlu keluar banyak modal. Tapi in BE, you started from RM60. Yes, tak ada modal pun boleh. And then you purchase either socks ke, pants ke, whatsoever lah. So from there, you akan dapat dua benda. So yang pertama, you dapat kesihatan. So yang kedua, you dapat license untuk you start business. So sekarang ada macam you, macam orang macam you dulu cakap, yeah. Struggle, yeah. Nak beli pun susah, apa yang nak cakap dengan dia? Okay, kalau ingat lagi tak? Ingat lagi. Kalau you sudah sakit, you akan cari macam saya punya wife. Dia akan cari any source, anyhow untuk dapatkan. So, ni wife yang betul-betul tolong kan? So, thankful. Yes, my wife. Yeah, dia banyak bantu saya. Sebab saya rasa kalau dia sakit, saya lagi susah sebenarnya. So, kalau kita sakit, jumpa doktor pun, doktor still kena kita bayar juga. Betul. Saya dengar sebab orang cucuk lutut RM22,000 yeah. Lagi, saya terkejut. Cakap, ush, kita tak ada lah. Seluar baru sejauh. Cakap.
Itu saja. Just kalau you sakit dan terlantar tak boleh buat apa-apa lagi, at least kalau sihat ni at least boleh buat Grab, boleh buat BK lah. Kan? So, saya tunjuk you ah. Nonton tu tadi si sakit. Wow. Now, tonton tu. Boleh tengok ni. Saya tunjuk sakit dulu.